Okay, so now I hope you have a job in your mind dengan an approximate of apa maksudnya berapa your income is, okay? At least per month lah. Because as we go through, kamu akan tengok macam mana kita applykan benda ni. Alright. So let's go through. So consumer mathematics, financial management. Kita akan pergi kepada satu sahaja learning standard hari ini, tetapi it's a bit long dia punya content. Alright. So learning standard yang pertama is to describe effective financial management process. Okay. Dekat sini, so seperti saya cakap sebelum ni, it's a bit different dengan accounting, di mana mathematical financial management lebih kepada this type of thing lah, process, analysis, okay, di mana kita implement to everyday life even though kita tak ada accounting background. Okay, alright, so financial management process kita ada 5. Okay, so since it is a process, so dia akan start dari atas lah. Okay, the first one you have to set goals. Goals macam mana? Okay, nanti kita akan go through one by one apa maksudnya setiap satu. Okay, sebab tu it's going to be a bit long. Okay, you have to set goals first. Alright, so contoh tadi saya kata saya bekerja di MACD kan? Alright, so bila kamu dah bekerja di MACD, setting goals ni maksudnya, okay, saya dah dapat income, apa yang saya nak belanjakan? Okay, so setting goals. Yang kedua, we evaluate financial status. Kat sini, financial status ni yang penting. Maksudnya, bila financial status, saya bekerja di MACD, jadi income saya begini. Jadi, itu status saya. Saya dah ada income. Okay, ada tak saya punya perbelanjaan? So, saya punya financial status. Okay, perbelanjaan berkemungkinan kamu pergi bekerja di MACD, pinjam motor parents, tapi kamu still kena top up minyak. Okay, so minyak itu boleh dikatakan sebagai perbelanjaan ataupun expenses. Jadi ada duit masuk, ada duit keluar. Okay, ketiga barulah kita create plan. Bila dah ada goal, kita tahu kita punya financial status, baru kita create kita punya plan. Lepas tu we carry out kita punya plan. Lepas dah carry out, kita kena review dan revise progress tu. Okay, so maksudnya dari mula kita set goal, kita muhasabah diri, financial status, barulah kita buat planning, kita jalankan plan, barulah kita review balik plan kita. Kalau perlu diubah, kita kena ubah lah. Kalau okay, so kita revise, tak adalah review. Review ada tapi kita tak perlu revise. Okay, beza Review kita check balik, revise kita ada tukar. Okay, review, kita check kita punya plan, apakah result dia ataupun apa dalam bahasa Melayu hasil dia daripada plan tu. Dan revise adalah adakah perlu plan kita itu kita ubah untuk diperbaiki. Okay, untuk apa? Untuk mencapai goal kita. Alright, so financial management process ada 5. Alright, so first, setting goals. So dalam goal, kita ada 2 jenis goal, iaitu satu short term, second is long term. Okay, so short term, usually short term kita punya goal akan ada plan which is less than 1 year. Okay, bila less than 1 year, it will not involve a large amount of money. Okay,
So bagi kamu sebagai seorang pelajar, a large amount of money itu pun RM1,000 pun bagi kamu dah a large amount of money. But dalam financial management, that is not a large amount of money. Okay. So short term goal can be any purchases that kamu buat barang-barang harian. Okay. Contoh kita purchase cellphone, ada orang nak Apple iPhone 12. Okay. iPhone 12 mungkin dalam RM5,000. RM5,000 itu is a short term goal. Dalam 1 tahun sebenarnya boleh tak kita capai? So nak capai RM5,000 in 1 year, what is my plan? Okay. Ataupun kita nak purchase furniture, ataupun komputer, ataupun laptop. Okay. Ataupun your favorite sneakers. Okay, apa lagi korang suka? Tahulah, jersey. Jersey tu murah sangat. So sneakers yang macam boleh beratus-ratus kan, boleh sampai 1,000 pun. Okay, maksudnya benda ini you can achieve within 1 year. Okay, so long term usually it will take more than 5 years. Okay, so long term goal more than 5 years, thus dia akan involve large amount of money, so such as dia segala jenis savings untuk retirement ke, savings untuk retirement, ataupun savings untuk anak punya education, ataupun savings for medical expenses. Okay, sebab makin tua, kamu kalau tak ada insurance, jadi kita kena ada medical expenses, jadi kita kena save on that. Okay, so usually savings will involve a large amount of money lah. Sebab medical expenses ni bukan je dimaksud medical expenses pergi klinik je. Okay, sebab kadang pergi klinik sebab demam, itu mungkin dalam RM60. Okay, kalau pergi klinik swasta. Klinik kerajaan murah lagi lah. Tapi apa yang dimaksud medical expenses ni adalah sekiranya berlaku kemalangan di mana kamu perlu dioperate. Jadi di mana medical expenses kamu boleh capai sehingga ribu riban. Okay, thousands of ringgit. Jadi you have to be prepared for that. Okay, so anything savings can be a long term goal. Okay, ataupun kamu punya savings untuk your own education. Bukan your children's education, your own education, it can be a long term goal. Okay, so 2 types of goals, short term, long term, dan dia ada bagi satu plan goal di mana kita panggil sebagai SMART goals. Saya rasa I think you have heard of this. Jadi just review balik di mana goal tu must be specific, it must be measurable. Okay, measurable ni maksudnya adalah amount dia, berapa ringgit. Attainable maksudnya masuk akal, boleh dicapai. Tak adanya goal saya adalah untuk membeli bulan. Amboi, that is not attainable. Okay, goal saya adalah untuk masuk syurga. Bolehlah attainable, but how do you measure it? Okay, so realistic, must be real. Jangan buat benda-benda yang karut marut. Okay, and it must be time bound. Okay, ada masa dia. So your goal tu mesti merangkumi these 5 elements, SMART element. Okay, so let's look at example 1. So Encik Yusof will be celebrating Family Day in Port Dickson in 6 months. So this celebration will cost him RM1,500. Okay, so maksudnya dia dah buat calculation. Dia punya holiday ini akan will cost him 1,500 lah. So Encik Yusof
Encik Yusof needs to save RM250 a month from his income of 2,500 in order to achieve his financial goal. Okay, ingat dalam 6 bulan. So goal dia, masa dia adalah 6 months. So this is a short term goal. Alright. So is Encik Yusof's financial goal a smart approach? Jadi kita pergi kepada smart kita kat atas. So let's look one by one. So is it specific? Okay. So is it specific? Yes, it is specific since dia bagi tahu. Okay, dia nak celebrate family day di Port Dickson. Okay, so dia dah tahu dah dia nak pergi mana dan untuk apa. Okay, so this family day in Port Dickson, ini is for our specific. So my goal is specific already. Okay, is it measurable? Yes, you can see it. Sebab dia tahu berapa banyak amount yang dia perlukan. Okay, dia dah buat calculation. Cost him 1,500. So this is measurable. Okay, so the third one, is it attainable? Yes, sebab dia sendiri cakap needs to save RM250 a month. Okay, from his monthly income lah. Dia dah cakap dah RM250. Jadi untuk Encik Yusof, yes, it is attainable. Bukannya tak boleh attain, yes, attainable since dia punya income pun 2,500 per month. Okay, are realistic? Yes, it is realistic sebab dalam 6 bulan. Okay, kalau kamu buat calculation RM250 savings RM250 you times dengan 6, berapa ni? 1,000, 200, 300, 1,500, betul lah? Okay, so bila kita buat, yes, attainable. Dan realistic sebab dia betul lah tu, 250 dalam masa 6 bulan, you will get the cost of 1,500. And then, is it time bound? Dia dah cakap dah. 6 months. Okay, time bound. So, bagi Encik Yusof, yes, Encik Yusof ni sekarang dia dah clear dah apa dia punya goal. So, dia gunakan smart approach. Yes. Encik Yusof apply the smart concept lah dalam dia punya setting goals. Okay. So, ini very abstract. Okay, let's look at the second process. So, if you ingat lagi, first process kita adalah setting goals. Second adalah kita nak kena evaluate kita punya financial status. Okay. So, dalam evaluating financial status, ada dua benda yang kita kena familiar ourselves with. The first one is assets. Second, liabilities. Okay, saya tak akan pergi in depth apa definition of assets in accounting and also what is the definition of liabilities in accounting. Okay, just a rough idea is assets adalah all your money. Okay, everything that you have. Okay, jadi contoh is my cash, my savings. Kalau kita ada investment, saya ada FD, kita belajar ni in form 3. Sekiranya saya ada unit trust or we have shares, ada dividend, so on lah. So anything ataupun kita ada real estate, maksudnya kita ada
bangunan. So all my assets. Okay. Liabilities pula yang akan dibelanjakan. My money going out. Okay, jadi loan. Okay, loan maksudnya saya kena bayar loan ataupun credit card debts. Okay, maksudnya saya ada guna credit card jadi saya kena bayar. Atau it can be installment. Okay, kita belajar pasal tu. So liabilities, duit keluar. Assets is the money that I have. Bukannya money coming in. Okay, money that I have. Liabilities adalah benda yang saya kena bayar. Okay, so dua benda ni. Nanti kita akan apply bila kita ada satu contoh situasi. Okay, ketiga is for us to create a financial plan. Okay, we have set our goals, short term ataupun long term, menggunakan smart approach. And then kita evaluate kita punya financial status. Kita nak tahu apa kita punya asset, what is our liabilities. Okay, after knowing that, we will know how to create our financial plan. Okay, bila creating financial plan, there's a few elements yang kita perlu tahu. The first is our income and our expenses. Okay, so income, expenses. Income ada dua jenis income. First is the active income, second passive. Expenses pun ada dua jenis, fixed expenses and variable expenses. Okay, dua-dua ni ada dua jenis. So active income adalah main income kita. Okay, kalau kamu bekerja sebagai di MACD, salary kita dapat. Okay, ataupun ada allowance tak? Ataupun allowance lah yang diberi kepada kamu setiap kali ada salary. Ataupun kamu punya kerja tu yang melibatkan commission. Okay, kalau tak ingat commission tu apa, contohnya adalah bila jual kereta. Okay, I told you last year. Contoh jual kereta, setiap satu kereta terjual, saya dapat commission daripada itu. Lagi banyak kereta saya jual, lagi banyak commission saya dapat. Okay. Passive income adalah income yang kamu tak buat apa, dia akan masuk. Okay, contoh adalah duit sewa. Saya sewakan rumah saya ke orang. Jadi saya dapat sewa daripada orang yang menyewa rumah saya. Okay, so rental. Bukannya rental paid, bukannya rental saya bayar, but rental received. Ataupun an interest or dividend yang saya dapat. Okay. Ataupun unit trust punya capital gain can also be my passive income. Okay. So passive income ni usually dia tak fix. Okay. Kenapa saya kata tak fix? Rental, bila ada orang, adalah. Kalau orang tu keluar dan tak ada orang menyewa, dia tak ada. Okay. Dan passive income ni, you don't actually do any work lah. Dia datang. Okay. So pergi kepada expenses, fixed and variable. So kalau kamu dah baca, fixed expenses ni benda yang saya bayar tiap-tiap bulan. Okay, contoh insurance. Kalau saya langgan medical insurance, ada satu amount yang saya kena bayar every month. So dia dah fix the amount tu. Ataupun saya punya duit sewa. Kalau saya tak menyewa, saya beli rumah, saya ada loan bank yang saya kena buat. Kita panggil sebagai installment. Okay. Anything yang every month saya kena bayar. So kita panggil sebagai fixed expenses. So variable expenses, benda that we can change every month according to spending. Okay, so for example groceries, our petrol, our bills, electricity or water bills. Okay, internet bills can be changed. Mungkin sebab internet tu kita tukar plan ataupun
kita buang, saya tak nak internet dah. Jadi you can change it. Okay, berdasarkan spending. Okay. Alright, so dalam creating pula, kita kena consider dua benda. Okay. When we create our financial plan, kita kena tengok cash flow ni. Adakah positif ataupun negatif. So positive cash flow di mana total income, maksudnya active plus passive, akan lebih banyak daripada total expenses kita, iaitu total fixed and variable expenses. So negative cash flow di mana total expenses will exceed total income. Okay, so very transparent, nothing hard. It's just that bila kita create, you kena consider that our plan must have positive cash flow. Bila ada negative cash flow, you have to change something supaya dia jadi positive cash flow. Okay. So that is under creating. Jadi kita teruskan. So ini secara roughly lah step yang kita kena follow untuk create financial plan. So first kita define kita punya goals. Selepas dah define, kita kena ada budget. Okay, sebab bila guna SMART concept, you dah ada budget lah to achieve goals. And then kamu kena identify lah kita punya savings. Maksudnya ini adalah kita identify our assets and liabilities. Okay, sebab monthly savings needed ni maksudnya, okay, so macam Encik Yusof tadi, dia perlu 250, dia kena save every month. Okay. And then selepas tu kita analyse kita punya spending behaviour. So ni lah datangnya kita punya expenses. Okay. So barulah kita start set time frame. Boleh ke tidak. And then finally determine boleh tak strategi ni bantu kita achieve our financial goal. Okay. So tak apa, kalau tak ingat step ni pun it's okay. Sebab kita akan apply betul-betul. Dalam kat bawah lagi lah, belum lagi ni sebenarnya. I will show you. Dekat sini kita akan apply. Okay, so I will go through one by one macam mana nak baca ni kejap lagi. Okay, so kita create kan financial plan. So, jadi kamu kena tahu macam mana nak fikirkan. Sebab soalan dia akan bagi macam ni lah. Dia bagi keadaan. Jadi dia suruh kamu kira macam ni, dia minta cash flow. Jadi daripada cash flow tu dia nak kamu justify ataupun explain. This type of question will come out. Okay. So kita dah baca. Jangan lupa goals ada dua jenis. Ada satu elemen iaitu SMART element. And then kita belajar pasal evaluate. Kita ada asset and liabilities. And then kita start creating. So creating ada income, expenses. So yang akan menghasilkan sama ada positif atau negatif cash flow. Okay. So kita masih lagi di step yang ketiga. Okay, continue. Mr. Derek receives an active income. Ingat lagi, active income maksudnya adalah our main income. Main income. So income dia adalah RM3,000 and passive income RM1,000 in a month. Okay. Mr. Derek also has fixed expenses. Warna fixed expenses of 1350. Okay. Tak boleh ubah fixed expense, tak boleh ubah. Variable expenses of RM650. So ini spending dia dalam sebulan RM650.
yang boleh ditukar-tukar. Okay. So now you have to calculate Mr. Derek's monthly cash flow. So nak cari cash flow, kita kena kira dua benda lah. Satu adalah total income. The second one is to find total expenses. Okay, so total income active plus passive. Jadi 3,000 plus 1,000. So total income is 4,000 per month. Okay, sebab dia minta monthly. Okay, total expenses fixed plus variable. So 1,350 plus 650. So which is 2,000. Okay. Jadi cash flow. Alright. So total income dengan total expenses 4,000. Total income you minus dengan expenses 2,000. So positive 2,000. So this is a positive cash flow. Okay, so you have to explain lah. Jadi Mr. Derek has a positive cash flow because the total income exceed total expenses by 2,000 ringgit. Okay, saya kena tulis ke benda ni? Ya dah tu. Sekejap, saya tulis elok-elok. Okay, so a positive income because total income exceed total expenses by 2,000 ringgit. Allah, RM mana? Okay, senang. Alright, so let's tengok B. Now explain Mr. Derek's cash flow if Mr. Derek does not have any passive income. So 1,000 ni tak ada. And the total expenses increase by 60%. Total expenses maksudnya kat sini. Okay. So kita buat perbandingan kat sebelah lah. Gonna do it in red pen. Okay, so saya punya total income sekarang dah bertukar. It's just gonna be 3,000 ringgit sebab passive dia dah tak ada. Ini for B. So total expenses increase 60%. 60% naik. Jadi total expenses 2,000. Okay, you plus dengan 60% times 2,000. Okay. Alright, ataupun cara lain kamu boleh kira or you can say 160% times 2,000. Okay, sebab there's an increase of 60%, jadi 100% tambah 60%. So 160%. Either one mana-mana. So you calculate. So saya guna yang atas 2,000 plus berapa ni? Macam ni kan? Betul kan? 1,200 if I'm not mistaken. Okay. So dia dapat 3,200. Okay, betul. Okay, so now total expenses 3,200, total income 3,000. So jadi cash flow. So tulis cash flow
income 3,000 minus expenses 3,200, saya dapat negative RM 200. So negative cash flow. So kamu yang nak explain a negative cash flow because total expenses exceed total income by RM100. Jadi dalam kes begini, Mr. Derek dia tak boleh nak buat apa-apa financial goal dan dia ada satu masalah kat sini. Setiap bulan dia hilang duit RM200 walaupun dia bekerja. Okay, so dia kena do something, sama ada dia kurangkan dia punya expenses, variable expenses dia kena kurangkan. Okay, jadi kalau kamu tengok kat sini, ini satu contoh di mana saya boleh apply ataupun kamu boleh apply bila kamu dah ada duit sendirilah. Kamu kira kamu punya income and you kira your expenses. Daripada situ kamu tengok, kamu kerja susah-susah, sebenarnya tiap-tiap bulan kamu dapat duit ke kamu tak dapat duit? Adakah duit di bank saya makin naik ataupun makin menurun? Ataupun tak ada berubah langsung, cash flow saya kosong. Jadi maksudnya, I cannot buy anything. So bila cash flow ni negatif ataupun kosong, kamu kena check balik kamu punya expenses. Especially variable expenses, kerana variable expenses kamu boleh tukar bergantung kepada perbelanjaan. Okay, sebab sebagai seorang manusia, okay, kamu belanja makan ada, pergi lepak ada, okay. Jadi benda itu semua kamu kena kurangkan supaya cash flow jadi positif. Okay, maksudnya jangan berbelanja dengan tidak berhemah lah. Okay, let's do example 3. So Cik Janani works as a private school teacher. She earns an income of 3,500. She also gives tuition classes and earns an income of RM1,000. Okay, ada dua jenis income. Dia kerja sebagai seorang guru dan dapat income 3,500. So daripada sini kamu patut tahu, ini sebenarnya adalah dia punya fixed income. Sebab setiap bulan dia dapat dan dia bekerja. Lepas tu, she also gives tuition classes and earns an income of RM1,000. Dia buat tuition class. So ni adalah main income dia juga. Okay, so this is going to be active income juga. Alright, so Cik Janani also rents out her house for RM850 a month. Okay, so rental is going to be passive income. So she has fixed expenses of RM1,200 fixed and variable expenses of RM600 in a month. Okay, so calculate Cik Janani's monthly cash flow. So benda yang sama, total income, kira start 3,500 plus 1,000 daripada tuition class, and then plus dengan passive rental 850. So bila tambah ni semua, dapat berapa ni? 4,500, 5,000, 5,350. Okay. Kemudian total expenses. Kita tengok fixed expense 1,200 and then plus variable expenses 600. So jadi 1,800. So cash flow 5,350 minus 1,800. So you should get 3,550. Okay, so dia adalah positif. So tulislah sebab dia suruh explain . You have to explain your answer. So Cik Janani
has a positive cash flow of 3,550. So kalau kamu tengok, sebab dia ada tiga income. Dia bekerja, dia ada pekerjaan kedua dia dan dia ada buat rental juga. Jadi daripada ni semua sebenarnya sebulan dia ada 5,000 dia dapat income. Okay, kemudian dia punya expenses tak banyak. Okay, 600 dengan 1,200. So dia ada banyak cash flow. Jadi cash flow ini dia boleh buat sesuatu. Apa teacher maksudkan dengan sesuatu adalah okay, dia boleh consider untuk buat investment supaya dia boleh tambah dia punya passive income. Okay, so ini. Ataupun dia buat savings. Okay, dia buat savings untuk dia punya retirement ke ataupun dia nak pergi holiday ke. So ini boleh banyak benda dia boleh buat. Okay, so itu soalan-soalan yang dia boleh tanya pasal setting goals. Okay, a bit more. Hang in there guys. Kita akan pergi yang ni. Ini baru best. Sekarang kita nak carry out kita punya plan. Okay, so sekarang first saya akan tunjuk ke kamu macam mana bentuk financial plan yang kita kena buat. So Puan Aminah plans. So dia ada goal dia to buy a car worth 50,000 within a year. So bagi Puan Aminah 50,000 ni within a year ni adalah short term goal dia. Okay, kalau bagi kamu dengan saya buy a car tapi kereta pun ni 50,000 je. Buy a car ni mungkin bagi kamu dengan saya adalah long term goal. Tapi bagi Puan Aminah dia adalah short term. Mungkin dia kaya kot. So she plans to pay a down payment of 7,500 ringgit with her savings. Ingat kan? Kereta kan kita beli ada down payment. So Puan Aminah does not have any savings. Sudah. She wants to get a car loan from a bank. Okay, so Bank X offers several options. After evaluating her financial status, Puan Aminah chooses to pay the monthly installment for 7 years, as that is what she can only afford. Okay, let's look at plan Puan Aminah ni. Okay. Bila plan, first kamu kena tengok kat sini Dia panggil sebagai net income. So net income ada dua jenis income. Saya ada first, ini husband and wife sebab Puan Aminah dengan husband dia lah. Ini adalah kita punya active income. So kamu masukkan, kalau situasi diberi adalah seorang je, dia tak ada husband kan. So active income dia ada satu je lah. Dan seperti macam Cik Janani before this, active income dia ada daripada dia bekerja sebagai seorang guru dan dia buat tuition classes. So still ada dua juga. Okay. Kemudian daripada dua ini, kita gelar dia sebagai net salary ni, maksudnya net dia tambahlah dua ni, active income ni. Husband and wife dia tambah, dapat net salary. Okay. And then, dia ada passive income. So, dekat net income kena ada dua benda. Active satu, passive dua. Okay. So, tulis kat sini, sebelah kiri. So, Puan Aminah dia tak ada passive dia hanya ada active 3,000 dengan husband dia 3,500. Jadi total monthly income ataupun total income tambah dua ni. Macam kita kira cash flow kan. Total income. Okay, kemudian kat bawah ini adalah fixed monthly saving. So setakat yang saya tengok, bila buat financial plan, ni mesti ada. Di mana financial monthly savings kita panggil mesti 10%. Okay, you have to consider this. Bila you buat plan, mesti tolak fixed
monthly savings. Dipanggil 10% daripada monthly income. Daripada sini. So 10% daripada ini you akan dapat 650. And then kat sini dia letakkan juga untuk kes Puan Aminah bukan semua kes. Puan Aminah ada letak emergency fund. So Puan Aminah pun dia ada tolak juga RM100. So jadilah income balance dipanggil adalah ini tolak ni tolak ni. Okay, 650 minus 650 minus 100. You get 5,750. So sebelah sini ditulis sebelah kanan. Jong sekali. So dipanggil income balance. Okay, so ingat So dalam net income, kita ada active plus passive. Dia jadi total monthly income. And then kita minuskan dengan savings. Any savings yang kita nak buat. Barulah kita dapat income balance. Kita panggil. Alright. So ni duit kita. Net income. Kemudian kita akan tolak minus dua jenis expenses. To start dengan fixed expenses. So Puan Aminah dia ada housing loan. Dia kena bayar 1,500. And then husband dia dah ada kereta. So husband dia punya kereta punya installment 600. Dan dia ada bayar insurance juga. Okay, so kalau kamu ingat fixed expenses kan, benda yang tiap-tiap bulan kena bayar. Dia tak bergantung kepada spending. So inilah dia, loan, installment, insurance. So ini dia. So semua ini tambah 1,500 tambah 600 tambah 400 dapat 2,500. Okay. Bukannya 5750 tolak semua benda ni dapat ni Bukan. Ni tambah dapat 2,500. Tambah. You will get this. Okay. Kemudian kita minus variable expenses. So Puan Aminah dia ada anak lah ni. Sebab dia ada kena bayar nursery. So nursery dia kena bayar RM400. And then children's needs. Dia kena bayar untuk keperluan anak-anak dia. Mungkin susu ke apa ke. Pampers. So 450 sebulan. Home utilities. Maksudnya untuk rumah lah. Rumah home utilities ni bukannya grocery beza. Petrol expenses, kena bayar tol. Sabah tak ada tol, terima kasih lah. So grocery and then dia bayar kat parents dia juga 400. Tol dia kena bayar RM100 sebulan. Grocery RM1,000 sebulan. Okay, jadi ni tambah semua. Kamu akan dapat total monthly variable expenses. Ini pun sama, tambah, you will get this. Okay, barulah kita tengok secara keseluruhan. Ambil income balance. Okay. Oh, sekejap, belum lagi. So ini fixed expenses tambah. Oh, dia tak buat. Okay, macam tu tak payahlah. So ambil income balance. First, tolak fixed expenses and then kita tolak variable expenses, kamu akan dapat my income, surplus of income dipanggil. Okay, kalau kat sini adalah positif, maksudnya saya ada positif surplus lah. Saya ada lebihan duit. So dalam kes Puan Aminah dia ada RM120 je duit lebih dia. Okay. Dia nak beli kereta ni RM50,000. Tapi dia ada duit lebih RM120 je untuk dia belanjakan. Okay. So let's look. Kan kat sini adalah carry out kan. Okay. So sebelah kiri adalah planning Puan Aminah. Sebelah kanan benda yang dia buat. Okay. Jom kita tengok. So kalau tengok net income ni, tidak ada yang berubah. Dia kekalkan semua. Okay.
And then fixed expenses tak boleh ubah juga. Okay, ingat sebelah kiri dia plan, ni yang betul-betul terjadi. Okay, so kalau kita tengok variable expenses dia kurangkan. Daripada planning ada 3130. Tapi bila dia buat betul-betul, dia berkurang. Okay, so kita tengok kat mana dia kurangkan. So nursery sama, children's needs sama, home utilities sama, petrol sama, toll payment sama, tetapi grocery dia kurangkan. Okay, so grocery dia kurangkan, allowance untuk parents sama. So kalau kamu tengok Puan Aminah ni, dia telah mengurangkan grocery dia. Jadi surplus dia dapatlah RM220. Okay, so kalau tengok daripada planning dengan betul-betul punya, Puan Aminah ni dia dah increasekan dia punya surplus. Okay, boleh ke guys? Faham tak? Faham Miss. Faham ah? Boleh Miss. Sebab dalam exam, kamu kena buat benda ni tau. Semua ni. Jadi kamu kena ingat ni, macam mana tu susun atur dia, apakah perkataan-perkataan dia. Sebab dia akan hanya bagi macam satu situation kat atas, dia terangkanlah dia ada expenses ni apa tu. Jadi kamu sendiri kena masukkan. Adakah dia bawah fix ke, variable ke. Okay, income dia letak kat sini, macam mana kamu tolak dan tambah untuk dapatkan finally the surplus. Okay, so dia tanya. So based on Puan Aminah's family financial planning, can she achieve her financial goal? Okay. So kalau kamu tengok, dia ada surplus of RM220 sahaja. Okay, dia ada surplus, kalau dalam plan dia adalah 120. Tetapi kamu kena consider juga dia ada buat 10% income. So kat sini pun kamu kena consider dia boleh gunakan untuk bayar kereta Okay, jadi kita tengok. A. So kita tak consider surplus lagi. Dia kena ada 600, macam ni saya nak tulis apa kat depan ni. Savings lah. Okay. Savings. Balik kat sini Dia nak beli kereta dalam setahun. Harga kereta ini. Tetapi dia bukan bayar RM50,000. Dia kena bayar down payment dia dulu. Okay, bukannya RM50,000 Untuk beli kereta, saya kena bayar down payment. Jadi goal Puan Aminah ni sebenarnya adalah RM7,500. Okay, let's look. Dalam masa 1 tahun. So saving saya tadi adalah RM650. 1 tahun ada 12 bulan. So you times dengan 12. So you will get 7,800. Okay, so tadi goal Puan Aminah adalah 7,500. So kalau kita tengok, can she achieve her financial goal? Yes. Sebab dia punya savings exceed her financial goal. Okay, nampak Yes. Kamu kena tulis sikit lah kat bawah tu. Yes, Puan Aminah can achieve her financial goal since her savings exceed the down payment. Macam tu lah. Macam mana nak tulis ni? Okay, kemudian B. Is Puan Aminah's financial management wise? Adakah wise? Justify your answer. Okay, nak tahu dia wise ke tak wise, kena tengok surplus. Okay, first kamu kena comment on surplus.
So surplus saya positif. Itu satu. Kemudian kena tengok pada variable expenses. Kalau kamu tengok variable expenses Puan Aminah ni, dia tak ada pun belanja yang bukan-bukan. Dan ni semua adalah keperluan. Dalam bahasa Inggeris kita panggil ni semua sebagai needs, bukannya wants. Okay, needs versus wants. Beza Ini semua adalah keperluan bagi Puan Aminah, bukannya benda yang dia nak. Contoh benda yang dia nak adalah vacation, di mana tak perlu pun, tak perlu. Needs tu keperluan. Mungkin ada untuk coffee expenses, tu tak perlu pun sebenarnya. Okay, so kena tengok ni expenses dia. And then ada juga kita punya monthly savings. So you can comment on that. So first kamu kena cakap dari segi surplus. Kedua, tengok variable expenses. Okay, kat sini needs versus wants. Kamu kena comment on that. Okay. Kemudian tengok monthly savings. Okay, 3 benda. Komen lah. Malas saya nak buat ayat. Dalam buku teks cakap macam mana? Okay, dah. Okay, so C. Does Puan Aminah use the SMART approach to achieve her financial goal? Ni macam ke atas tadi lah. Okay, saya tak boleh nak komen banyak sebab dah pukul 11.18. Baru perasan. SMART kena komen one by one. Okay, specific, measurable, attainable, realistic, time bound. Tak silap saya spesifik, yes dah spesifik dah sebab dia dah cakap dia perlukan untuk down payment kereta. Measurable, yes dia dah cakap dah RM7,500. Attainable, yes sebab kita kira tadi savings dia boleh mampu untuk cover dia punya goal. Okay, realistic, yes dalam masa 1 tahun. Time bound, dah ada dah. Okay, teruskan. Last. Ni last ni. Okay, kenapa dia nombor 1? Salah, ni nombor 5. Okay, last step. Review and revise. Okay, ni still benda yang sama. So, Puan Aminah's husband is promoted. Oh, dia dah kena promote at the end of June in the same year with a 10% salary increase. Jadi, Puan Aminah punya income will increase. So, the amount of their other expenses is fixed. Yang lain tak berubah. So, what is the effect of Puan Aminah's husband's salary increment on her financial goals? Okay. So, kat sini, kita tengok Puan Aminah's punya husband income adalah 3,500. So, kira. Husband income, so 10% out of 3,500. Okay, and then tambah 3,500, or you can calculate it as 110% times 3,500, whichever is okay. Okay, tambah ni dapat berapa ni? RM3,850. Okay, so 3,850 perbezaannya adalah sebanyak RM350. Okay, so bila tengok kat sini, dia akan ada penambahan. Ini akan jadi 3,850. So penambahan 350 dekat sini. So jadi 6,850. Okay, so kat sini pun
monthly savings akan increase 10%. So ini akan increase jadi 685. Okay. So 685 tambahlah. Ini kena guna calculator, kena ubah. Bawah ni semua sama. No problem. Okay, ni kena ubah. 5750 kena ubah. Dengan tambahkan 6850 tambah 685 tambah 100. Okay. So tolaklah kat sini. So surplus saya akan increase. Okay. So kalau kamu tengok, kita punya goal untuk beli kereta sekarang dah naik 685. So you can boleh cakap lah what is the effect. Dia boleh kurangkan masa kalau dia nak. Sebab 685 apa? Okay, goal savings, bukan goal, savings. You times 12. Okay. Darabkan dengan 12. 685 darab 12 berapa guys? darab 12 8,220. Okay, thank you. Okay, so kalau nak bandingkan dengan savings kita yang pertama tadi, dia adalah 7,800. Okay, so when you compare versus 7,800, perbezaan dua ni adalah 420. Okay, jadi sebenarnya dia helps lah sebab dia dah increasekan interest savings kita of 10%. So kalau dalam buku teks dia cakap the savings in the bank can be increased. So this can help them in purchasing the car in less than 1 year as planned. Itulah saya cakap tadi. Okay. So it will take a shorter time. So since other expenses sudah fixed, dia tak mempengaruhi kita punya expenses surplus tu. Alright. So that's it for tu saja. Itulah dia. Secara keseluruhan. So let's look balik atas sekali kita punya financial management. Okay. So setting goals. Ingat ada dua, short and long. Financial status ada dua, assets, liabilities. Create financial plan. Ini kita ada income, ada expenses. And then income kita ada dua, active and passive. Expenses ada dua, fixed and variable. And then kita belajar pasal cash flow. So carry out, ini adalah kita punya financial plan tu. Dekat sini kita ada belajar pasal surplus. Okay, pasal kena ada 10% monthly savings. Wajib kena ada. Okay. So, kemudian review and revise. Bila mana daripada financial plan tu something changes, so kita kena revise balik kita punya financial plan. Okay. So, secara keseluruhan itulah sebenarnya pasal process of financial management. Okay. Okay guys, ada soalan tak? Anda tahu saya boleh jawab. Okay, no